Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita untuk dapat sama-sama pada malam yang penuh rahmat dan barakah ini, malam Jumaat, iaitu dengan mengikuti pengajian kitab Al-Hikam di Masjid Al-Istighfar, Pasir Ris, Singapura. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti biasa kita akan mulakan dengan beristighfar, mohon ampun pada Allah dan berzikir dengan nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Ilah bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alil athhar ashabil abrar ajma'in ila hadratis sultan awliya wa salihin Siri Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah bi imdadih wa anasana bi harakatihi wa nafa'ana bi barakatih wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan syekhana mursyidina rabitana Asir Afif Uddin Sayyid Abdul Qadir Mansuruddin Qadir Jalan Baghdadi Syahidillah Walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقوله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من قال بقلبي الله فناصره معينه في الدارين هو الله فاغفر لنا يا الله الله الله
Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح على العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابعه بإحسان. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah sama-sama kita memberi salam pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiyullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidal Mursalin. Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin. Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin. Assalamualaikum wa ala alika tahirin. Assalamualaikum wa ala ashabika ajma'in. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Apa khabar semua? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, kembali kita dalam pengajian kita Al-Hikam. Ya, kepada mereka yang ada kita Al-Hikam yang lama ini, mereka boleh bukalah di muka surat yang ke-65. Ya, muka surat yang ke-65. Mereka yang ada kitab baru mungkin tak sampai muka surat 65, tapi di bawah tajuk jangan berharap pada sesuatu selain Allah, iaitu pada kalam hikmah yang ke-48. Kalam hikmah yang ke-48. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada pelajaran kita yang lepas, kita telah mengatakan bahawa jangan kita berharap pada sesuatu selain Allah. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dialah Tuhan yang memberikan segala apa yang diperlukan oleh manusia. Bahkan memberi tanpa diminta. Bahkan memberi dengan selebihnya daripada apa yang diminta. Bahkan dia yang mengetahui apa yang baik dan apa yang buruk untuk kita. Jadi, kenapa kita nak minta selain pada Allah? Dan yang menjadikan kita dalam kesusahan, kesempitan, kesakitan, masalah, yang meletakkan segalanya itu ialah Allah Ta'ala. Jadi kalau kita, Allah Ta'ala yang meletakkan sakit itu, COVID ini dia yang jadikan. Allah yang jadikan kita dalam kesempitan ekonomi kita, dalam kesusahan wang ringgit kita. Maka di sini, kalaulah kita dah tahu itu semua datang pada Allah, kita nak minta dilepaskan dari segala kesusahan, kesempitan, kesakitan. Kenapa kita pergi cari selain pada Allah?
kita balik pada asal lah, yang meletakkannya Allah. Jadi kita minta pada Allah, angkatkan penyakit COVID ni. Dan kita minta pada Allah, selamatkan aku daripada segala kesusahan dan balak dan malapetaka ini. Dan begitulah seterusnya. Dan kalau kita minta pada yang selain Allah, yang selain Allah pun, dia pun makhluk. Dia pun berharap dari Allah. Dia pun tak mampu nak melepaskan diri dia dari segala kesusahan, daripada segala musibah, dari segala penyakit. Jadi dia sendiri tak mampu nak melepaskan diri dia. Macam mana dia nak lepaskan kita? Dia sendiri tak dapat tunaikan hajat dia. Bagaimana dia nak menunaikan hajat kita? Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kalam hikmah pada pelajaran muka surat 65, iaitu pada kalam hikmah yang 48, memberikan jawapan kenapa kita tak perlu nak berharap kepada selain daripada Allah. Dari segi syariat, tak salah. Kita sakit, kita pergi berobat. Kita tak ada duit, kita kerjalah. Tetapi dari segi hakikat, hati kita, pergantungan kita hanya kepada Allah SWT. Menyambung dari kata-kata kita itu di muka surat sama, seperti perenggan yang kedua di bawah, ya, iaitu daripada komentar daripada Ustaz Salim Bahrasi, yang di mana beliau menyebutkan di sini, berkata iaitu sebelum kita nak mula baca, mari kita bacakan Fatihah kepada tuan pengarang kita, iaitu Al-Imam Ibn Athaillah Skandari, dan juga Ustaz Salim Bahrasi yang menjadi penterjemahnya. Semoga Allah tinggikan darjat-darjat mereka dan melimpahkan rahmat kepada roh-roh mereka, dan dijadikan ilmu yang mereka sampaikan itu ilmu yang berkat untuk kita, dapat dimanfaatkan dunia dan akhirat. Ala hadinitis salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darin amin. Atta al-Khurasani berkata, saya bertemu dengan Wahab bin Munabbih di suatu jalan. Maka saya berkata, ceritakanlah kepadaku suatu hadis yang dapat saya ingat, tetapi ringkaskanlah. Atta Khurasani seorang ulama, tapi dia bertemu juga dengan seorang ulama yang lebih senior daripada dia, dan juga seorang wali Allah dan seorang sufi, ya. Dan dengan itu dia mintalah pesanan daripada satu hadis. Jadi kita ni tak salah, ulama minta ilmu daripada satu ulama. Ini pun sifat tawaduk. Bahkan kita lagi yang bukan ulama, bahkan kita pun perlu pada nasihat dan petunjuk. Jadi kalau jumpa orang alim, minta dia nasihat, minta dia apa-apa hadis yang baik untuk jadikan bekalan. Maka katanya, Allah telah mewahyukan kepada Nabi Allah Daud AS, hai Daud, demi kemuliaan dan kebesaranku, tiada seorang hamba-Ku yang minta tolong kepadaku dengan sungguh-sungguh kepadaku, tidak pada lainnya. Mana Allah beritahu siapa yang minta pada Allah betul-betul, yang di mana dia tak minta pada selain Allah, dia hanya minta pada Allah saja. Apa jadi? Dan saya ketahui yang demikian tu dari niatnya. Allah pun tahu niat dia tu. Allah tahu segala-galanya tuan-tuan ya. Apa dalam hati kita semua Allah tahu. Kemudian orang itu akan diperdaya oleh penduduk langit yang 7 dan bumi yang 7. Jadi kalaulah sekiranya seseorang dah minta perlindungan Allah, minta bantuan Allah, minta rezeki dari Allah, minta apa daripada Allah sungguh-sungguh, dan tak minta pada selain pada Allah, tak minta, dan Allah tahu hati dia tu ikhlas macam tu. Tetapi sebaliknya pula, 7 petala langit punya makhluk, daripada jin, manusia, segala-galanya, 7 petala bumi punya makhluk, semuanya, makna seluruhlah satu dunia ni semua punya rancangan untuk apa? Untuk menahankan apa yang dia punya hajat, untuk menahankan rezeki dia, untuk menahankan dia punya keselamatan dia. Jadi kalau sekiranya kita dah betul-betul minta pada Allah, dan tapi seluruh dunia ini nak menghalangnya, apa Allah Ta'ala jawab? Melainkan pasti aku akan menghindarkannya dari semua itu. Pasti Allah akan menghalang
sekalian niat jahat segala-gala di seluruh dunia ini daripada hamba aku yang betul-betul ikhlas minta padaku. Kenapa? Sebab dia maha berkuasa. Kita bimbang, ustaz nanti ini apa, macam ini orang ni macam ini orang ada niat tak baik pada kita, ni orang ni ada buat ni serancangan tak baik pada kita. Minta perlindungan siapa? Minta perlindungan dengan Allah. Sebab dia yang maha pelindung. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebagai wakil. Apabila rombongan orang-orang Yahudi dengan orang-orang Arab padang pasir dengan bergabung dengan orang-orang Arab Mekah pada tahun 5 Hijrah, jumlah mereka 10,000 orang datang nak menyerang Madinah. Maka ada orang bagi tahu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ini sudah datang ni jumlah yang besar ni datang nak menyerang kita." Maka Allah menceritakan apa yang berlaku itu dalam ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala an-nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Artinya apa? Telah berkata manusia kepada Nabi, "Ya Muhammad, sesungguhnya manusia ramai ni, musuh-musuh Islam ni, sudah berkumpul untuk nak menyerang kamu." Apa yang berlaku? Fazadahum imana. Bertambah lagi iman mereka pada Allah. Masya Allah. Nabi bukan punya tambah takut, tapi tambah iman. Begitulah kita pun. Keadaan dunia sekarang hari ini sudah menghempit kita. Dengan keadaan COVID, dengan keadaan ekonomi, dengan keadaan apa pun. Yang di mana semua mengancam kepada diri kita. Maupun mengancam ekonomi kita, mengancam kehidupan kita, mengancam rezeki kita, mengancam kesihatan kita. Apa nak jadi? Kita berserah diri, bertambah kita iman pada Allah. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebagai tempat penyerahan diri. Serah diri pada Allah. Yang nak matikan kita, Allah. Yang nak bagi kita rezeki atau menahan rezeki kita, Allah. Nak sembuhkan kita, Allah. Nak bagi kita sakit, Allah. Dia yang punya. Bukannya musuh ini. Ini musuh ini cuma alat saja. Nampak saja macam kalau kita katakan kita main game lah ya, main game. Game ni dia perang sana, perang sini. Tapi yang kontrol game tu kita yang kontrol ni. Itulah juga kita ni pun hari ni. Yang berlaku ni semua game tuan-tuan. Tapi yang mengkontrol game tu siapa? Allah. Jadi Allah sendiri dah janji kalau satu dunia, seluruh alam ini semua yang nak menghindar, nak menahan, nak membuat sesuatu rancangan buruk kepada kita, tapi kalau kita betul-betul serah diri pada Allah, Allah akan hindarkan semua rancangan mereka. Begitulah Allah kata, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka merancang, Allah juga merancang, dan rancangan Allah sebaik-baik rancangan. Kama tasha wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Tidak kamu kehendaki sesuatu melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah Rabbul alamin. Jadi kamu punya kehendak takkan berlaku. Yang berlaku ialah kehendak Allah. Itu kita kena yakin. Ini tauhid tuan-tuan ya. Sebab tu belajar tasawuf ni sebenarnya ialah mensucikan tauhid kita. Menghalusi, menjernihkan lagi, mengilatkan lagi permata tauhid yang dalam diri kita. Jadi jangan kita bimbang, ustaz ni COVID ni, apa nak bimbang? Ini semua Allah punya game. Allah yang jadikan, Allah yang datangkan. Yang boleh angkat pun Allah Ta'ala. Kita kembalikan pada Allah. Kita cuma jalan syariat. Apa syariat suruh? Kita bersihkan diri kita, jauhkan diri kita daripada seseorang, dan kita jangan bergaul tanpa ada keperluan. Selebihnya, ya Allah, aku serah pada Engkau, ya Allah. Tengok Nabi Allah Ibrahim AS. Bila dicapak ke dalam api, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebaik-baik tempat penyerahan diri. Allah selamatkan. Walaupun api itu membakar tu, tapi dengan Nabi Ibrahim serah diri pada Allah, Allah sini perintah, ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau sejuk dan sejahtera atas Ibrahim. Allahu Akbar. Itulah dia tuan-tuan ya. Sebaliknya, demi kemuliaan dan kebesaranku, tiada seseorang yang berlindung kepada seseorang makhlukku, tidak kepadaku. Dan aku ketahui yang demikian dari niatnya, melainkan aku putuskan ia dari rahmat yang daripada langit, dan aku longsorkan bumi di bawahnya,
dan tidak aku hiraukan dalam lembah jurang yang mana dia binasa. Nampak? Allahu Akbar. Kalau kita bergantung pada orang, dia ni boleh tolong doktor ni boleh ubatkan lah, orang kaya ni boleh bantu aku, ni menteri ni boleh selamatkan aku. Kalau kamu bergantung selain daripada Allah, dan Allah tahu niat kamu, memang Allah tahu. Allah bukan tengok hanya zahir saja. Hati kita terbetik dalam hati kita, terlintas hati kita, terfikir hati kita, semua Allah Ta'ala tahu. Kalau itulah kamu punya niat, itulah kamu punya pegangan, kamu bergantung pada selain daripada Allah, Allah Ta'ala putuskan bantuan daripada langit, putuskan dia punya rahmatnya, dan apa Allah bukakan bumi, kau jatuh terlungkuplah kau, binasalah kau, Allah tak pedulikan. Nak jadi apa, jadilah. Ustaz, saya minta dengan doktor tu, dia sembuhlah sakitnya. Siapa yang sembuhkan? Yang sembuhkan ialah Allah. Itu doktor hanya perantaraan saja, bukan dia yang sembuhkan. Doktor pun sakit. Apa, doktor tak sakit? Doktor tak mati? Doktor pun mati juga. Tetapi di sini taklah menyalahi syariat. Sebab kita dah sebut tadi kan, kita ada dua, syariat dan hakikat. Sebab tu tadi sebut, iaitu Allah pun tahu niat dia. Dia minta tolong pada orang, tapi niat dia, ya Allah, Engkau saja yang boleh tolong aku, ya Allah. Dia minta tolong pada doktor, tapi dia tahu, ya Allah, Engkau saja yang boleh sembuhkan sakit aku ni, ya Allah. Dia minta tolong pada kawan dia, teman dia, pada menteri dia, pada datuk dia atau sebagainya, tapi dia tahu, ya Allah, Engkau saja yang boleh menolong aku. Itu niat dia. Tapi kalau sekiranya zahirnya dan niat dia pun sama juga, bergantung pada selain pada Allah, Allah tak pedulikan dia. Terlungkup ke, nak binasa ke, nak jatuh ke, nak apa pun, dia punya pasal lah. Nampak? Allahu Akbar. Kita semua ni berharap kepada Allah. Jangan kita cakap besar-besar. Ini nafas kita keluar masuk ni semua, ini semua daripada Allah. Andai kata Allah stopkan jantung kita, stopkan. Sekarang jantung kita ni bergerak, denyut-denyut. Siapa yang gerakkan dia? Kita tanya dia. Ada elektrik mana yang menggerakkan dia? Ada bateri mana yang gerakkan dia? Dia geraknya sendiri, automatik. Tapi mesti ada yang menggerakkannya. Walaupun kita kata ini automatic machine, ini automatic, tapi siapa yang buatkan dia? Takkan dia sendiri jadi automatik? Begitulah juga Allah Ta'ala jadikan kita semuanya. Dengan mata kita kelip dapat kita melihat, dengan telinga kita dapat mendengar, dengan suara kita keluar ni, suara keluar ni. Dari mana datang suara keluar ni? Masya Allah, semua ni Allah yang jadikan. Subhanallah, begitu besarnya nikmat Allah kepada kita. Tiba-tiba bila kita ada sesuatu masalah, kita tak percaya Allah boleh bertolong kita, tapi kita meletakkan kepercayaan kita pada yang lain. Itulah sebabnya di sini, kita orang beriman, apa pun, dalam apa masalah pun, yang besar, yang kecil pun, semuanya hati kita hanya bergantung kepada Allah Ta'ala. Allah, ya Allah, ya Tuhan kami. Kami beriman kalau Tuhan kami tiada Tuhan melainkan Engkau. Engkaulah Rabbul Alamin, yang mengatur alam semesta ini, ya Allah. Tiada sesuatu yang baik atau yang buruk, semuanya datang daripada Engkau, ya Allah. Kami mohon perlindungan-Mu daripada sekalian keburukan, dan kami mohon padamu sekalian kebaikan. Engkaulah yang maha berkuasa atas segenap sesuatu. Maafkanlah kami atas kelemahan dan kebodohan kami, kealpaan kami, kelupaan kami atas perkara-perkara yang berlaku, yang kami tak ingatkan, yang Engkaulah yang maha berkuasa. Maafkanlah kami, ya Allah. Bantulah kami dalam menghadapi sekalian hidup kami ini, maupun yang besar, maupun yang kecil, yang kami tahu, yang kami tidak tahu. Engkaulah saja yang boleh menyelesaikan sekalian masalah-masalah kami, ya Rabbal Alamin. Dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Kita mintalah kepada Allah, ya. Dialah saja tempat kita. Siapa lagi nak kita nak serah, nak minta pada presiden, nak minta pada menteri, nak minta kepada orang kaya, nak minta pada doktor? Tak ada. Mereka pun makhluk, mereka pun ada masalah juga, mereka pun ada problem juga. Jangan kita ingat, orang kaya tu tak ada problem, ni menteri tak ada problem, ni presiden tak. Semua, everybody, semua ada problem. Cuma problem beza-beza. Orang ni kaya, problem ni masalah masalah kita katakan kesihatan. Orang ni sihat, masalah ekonomi. Dan orang ni datuk menteri, orang yang tinggi darjat, tapi masalah fitnah pula. Macam-macam, semua ada problemnya. Jadi kita serah saja pada Allah Ta'ala. Muhammad bin Husain bin Hamdan berkata,
ketika saya di majlis Yazid bin Harun, saya bertanya kepada seorang yang duduk di sampingku. Jadi Muhammad bin Husain bin Hamdan ni seorang ulama. Jadi dia ni pergi ke tempat namanya Yazid bin Harun. Yazid bin Harun ni seorang kaya dan dermawan. Jadi dia bila pergi ke majlis Yazid ni, Muhammad bin Husain ni, dia tengok ada satu orang sebelah dia. Dia pun tegurlah orang tu. Siapa nama engkau? Nama saya Sa'id. Sa'id namanya. Saya bertanya, siapakah gelaranmu? Jawabnya Abu Osman. Orang-orang Arab ni, dia kalau orang yang dah lebih umur 40 tahun, sebagai penghormatan, dia tak panggil dengan nama. Dia panggil dengan nama anaknya. Iaitu kalau anaknya Osman, Abu Osman. Kalau namanya Muhammad, anak dia nama Muhammad, Abu Muhammad. Itu sebagai penghormatan. Kalau kita panggil, ya Said, Said, mari, mari. Maknanya kita tak hormat dia. Itu dari segi adat lah, adat orang Arab. Tapi itu adatnya baik, tak ada salahnya ya. Itu segi panggilan. Lalu saya bertanya tentang keadaannya. Jawabnya, kini telah habis belanjaku. Jadi aku tanya, kenapa? Apa hal kau ni? Maka dia kata, aku ni belanja dah habis dah. Lalu saya tanya, dan siapakah yang kau harapkan untuk kepentinganmu? Jadi sekarang ni kau dah habis belanja, dah tak ada lagi pendapatan, ni sekarang dah kena potong gaji, dah kena buang kerja. Siapa yang kau letakkan harapan kau untuk memenuhi kepentingan kau? Jawab Abu Osman ni, harapan saya ialah Yazid bin Harun. Dia punya harapan pada seorang kaya yang dermawan yang bernama Yazid bin Harun. Masya Allah. Yazid bin Harun ni tempat majlis dia ni dia. Misal kata dia buat majlis maulidin Nabi ni. Yazid bin Harun ni dia buat majlis maulid. Misalnya lah. Jadi orang ni miskin datang. Kemudian berjumpa lah dengan seorang ulama ni Muhammad bin Husain. Muhammad bin Husain kata, kau sekarang dah keputusan keperbelanjaan, dah keputusan kau punya ekonomi. Siapa yang kau harapkan untuk memenuhi keperluan kau? Aku berharap pada Yazid bin Harun lah ni. Dia ni orang kaya ni, dermawan. Apa kata si Muhammad ni? Maka saya berkata kepadanya, jika demikian, kalau itulah kau punya harapan kepada Yazid bin Harun, maka dia tidak menyampaikan hajatmu. Kau harapkan apa? Yazid bin Harun. Yazid bin Harun tidak akan sampaikan hajatmu. Dan tidak akan membantu dan tidak akan meringankan keperluanmu. Dia tak akan tolong kau. Dia tak akan ringankan kau. Maka Abu Osman ni terkejut. Dia bertanya, dari mana kau tahu ni hal itu? Terkejut kan dia. Macam kita ni nak datang ke rumah orang kaya ni, ini rumah Yazid ni. Kemudian orang depan rumah tu kata, kau nak apa? Aku nak harapkan pada Yazid. Yazid tak akan tolong kau. Yazid tak akan ringankan kau yang beban. Mana kau tahu? Kau belum jumpa dia lagi, kau dah cakap macam ni jawapannya. Jawab si Muhammad ni lah yang memberikan beritahu yang Yazid takkan tolong. Saya telah membaca dalam sebuah kitab. Dia nak bagi tahulah. Kalau tak harapan pada selain pada Allah kan. Ini saya nak bagi tahu apa yang telah saya tahu dari segi ilmu agama. Ini ilmu agama kita pun nak kena faham dan kita pun nak kena sampaikan pada diri kita dan juga kepada kawan-kawan kita yang lain. Apa dia? Bahawasanya Allah telah berfirman. Dalam sebuah kitab ni, mana kitab-kitab suci lah daripada Taurat, Zabur, Injil yang dahulu. Habis Ustaz, kitab-kitab yang dahulu ni semua boleh ke kita percaya? Kitab-kitab tu kitabullah. Kita beriman pada kitab-kitab yang turun pada langit, iaitu Zabur, kemudian Taurat, kemudian Injil, Al-Quran. Cuma kitab-kitab yang lama, Zabur, Taurat, Injil tidak terpelihara kesahihannya. Tapi Nabi kita SAW beritahu, apa yang kamu tengok kalau sesuai dengan kita punya syariat, kita boleh terima. Apa yang bercanggah dengan syariat kita, kita boleh tinggalkan. Tak perlulah kita ikut, ya. Jadi sekarang kita nak dengarlah apa yang disebutkan oleh Syekh Muhammad ini kepada Abu Osman ni. Apa yang Allah firmankan, bahawasanya Allah Ta'ala berfirman, demi kemuliaanku dan kebesaranku dan kemurahanku dan ketinggian kedudukanku di atas arash.
Kedudukanku di atas arash ini bukan makna Allah duduk macam kita duduk, tidak. Kedudukan itu maknanya ketinggian, kekuasaan. Macam kita kata raja duduk di atas tahtahnya. Tahtanya tu bukan maknanya dia tu duduk di atas dia punya mahkota dia, tapi maknanya dia berkuasa atas kerajaannya. Itulah yang disebutkan juga ulama-ulama dalam menafsirkan ayat Ar-Rahman wa 'alal arsy istawa. Allah yang bernama Rahman, iaitu duduk di atas arash istawa. Bukan duduk bersila, tapi duduk berkuasa. Istaulah dengan makna istaulah, bukan duduk jasmani, tapi dengan maknanya berkuasa atas arash. Maka demi kemuliaanku dan kebesaranku dan kemurahanku dan ketinggian kedudukan di atas arash, aku akan mematahkan harapan orang yang mengharap kepada selainku dengan kekecewaan. Nampak tuan-tuan? Allah akan patahkan harapan kita. Siapa yang mengharapkan kepada selain daripada Allah, Allah akan jadikan dia tu kecewa. Dan akan aku pakaikan kepada pakaian kehinaan di mata orang. Kenapa pula di mata orang tu hina? Bila kita meminta pada orang pandang apa? Pandang mulia? Tak ada, orang pandang rendah. Dia ni meminta sedekah ni, datang pada aku ni ada makna ni. Nampak? Dia pandang rendah pada kita. Jadi kita ni pakai pakaian hina. Dan aku singkirkan dia dari dekatku, dijauhkan daripada Allah. Dan aku putuskan dari hubunganku. Allah. Dah putuslah rahmat Allah dengan dia. Tak ada lagi rahmat Allah. Tak ada lagi bantuan Allah. Kau minta pada orang, kau harap pada orang, silakan pada orang. Tapi orang tu siapanya? Hamba Allah. Yang berikan dia rezeki pun Allah. Yang buka hati dia untuk menolong kita pun Allah. Jadi kalau begitu, kenapa pula kita letak harapan kepada selain Allah? Mengapa ia mengharap selainku dalam kesukaran, padahal kesukaran itu di tanganku? Mengapa? Kenapa nak harapkan pada orang dalam masalah kau menghadapi COVID? Sedangkan COVID itu adalah di tangan aku. Masya Allah. Ini kita sekarang tuan-tuan. Kita tak lihat itu daripada Allah. Kita tak periksa aku telah banyak dosa. Aku dah buat banyak salah. Sebab itulah Allah jadikan COVID ni. Tapi kita pandang, nanti cari COVID, jadi vaksin ni. Ni Amerika dah ada. Ni China dah ada. Ni negeri dah ada. Kita cari. Allah kalau tak izinkan, tak jadi. Kalau sekiranya Allah nak angkat COVID ni, kun fayakun, angkat sekali mata saja. Tapi kita tak mengharap pada Allah, kita mengharap pada manusia. Aku yang dapat menyingkirkannya dan mengharap kepada selainku serta mengetuk pintu lain. Kenapa? Mengapa ia mengharap selainku di dalam kesukaran, padahal kesukaran itu di tanganku, dan aku yang dapat menyingkirkannya. Macam kita sekarang, yang dapat menyelesaikan masalah COVID ni ialah Allah. Dan mengharap kepada selainku serta mengetuk pintu lain, padahal kunci pintu-pintu itu tertutup. Hanya pintuku sahaja yang terbuka bagi siapa yang berdoa minta padaku. Dia minta pada kawan, dia minta pada doktor, dia minta pada negara luar semua. Dia minta, tapi semuanya pintunya terkunci. Apa maksud pintu terkunci? Tak ada jalan keluar, tak ada jalan penyelesaian. Pintu terkunci dan kuncinya semua tak ada. Di tangan siapa? Semua kunci tangan Allah. Yang pintu yang masih terbuka satu pintu saja. Pintu siapa? Pintu Allah. Kenapa kau nak pergi tempat ni, pintu dia kunci? Kenapa kau nak pergi rumah sini sini pintu kunci? Pergilah kepada Allah, pintu Allah terbuka. Pergi minta pada Allah. Bangun malam tahajud, minta, ya Allah, aku dalam kesusahan, ya Allah. Aku tahu Engkau saja yang boleh selesaikan masalah aku, ya Allah. Tolonglah aku, ya Allah. Ya Allah, Engkau tahu ini COVID adalah daripada makhlukmu, ciptaanmu, ya Allah. Kami mohon Kau angkatkanlah COVID ini daripada kami, ya Allah. Minta kepada Allah. Dialah yang pintu terbuka. Dia yang meletakkan COVID itu, dia juga yang boleh mengangkat. Masya Allah. Subhanallah. Ini kitab ni tuan-tuan dikarang sudah berapa ratus tahun dahulu. Tetapi hari ini setiap tahun, setiap masa kitab hikam ni memang dia punya nasihat, dia punya hujah dia berlaku pada kita sepanjang hayat.
Subhanallah, sebab tu kita ulama-ulama kita ni dahulu ni tuan-tuan ya, mereka tu hidup sama kita. Reality itu bersama kita selama-lamanya. Tak ada oh ini untuk zaman dulu, tak ada. Bukan. Ini sampai hari kiamat dia akan berkekal. Inilah solusi kita ataupun huraian kita. Padahal kunci pintu-pintu itu tertutup. Hanya pintuku yang terbuka bagi siapa yang berdoa, minta padaku. Siapakah yang pernah mengharapkan aku untuk menghalaukan kesukarannya, lalu aku kecewakan? Tak ada. Siapa yang minta pada Allah untuk melepaskan dia daripada segala kesusahan, kesakitan, kesempitan, dan aku kecewakan dia? Habis ustaz, saya dah minta pada Allah dah lama, dah saya sakit, tak sembuh-sembuh. Bukan tak dikabulkan, dah kabul dah. Tapi ustaz, kenapa saya masih sakit lagi? Kabulnya Allah Ta'ala tu beberapa cara yang berbeza. Ada yang dikabulkan terus diberikan apa yang dia minta. Ada dikabulkan digantikan yang lain. Kalau aku sembuhkan kau sakit, mungkin kau dah tak bangun tahajud lagi. Mungkin kau dah tak percaya Yasin lagi. Mungkin kau tak datang lagi belajar agama. Tapi Allah kekalkan. Jadi kau tetap istiqamah dengan ibadat. Tapi Allah bagi yang lain pula. Bagi lain macam mana, itu terserah. Allah nak bagi murah rezeki. Allah nak bagikan jadi anak-anak kita orang yang baik-baik, yang soleh, salihah. Ya, Allah gantikan. Habis tak ada nampak apa-apa beza kat dunia. Mungkin Allah simpankan pula dia akhirat. Maknanya dia masih lagi tak kecewa. Sehingga kan di akhirat apabila dia dipanggil oleh Allah, Allah kata, kau ada doa aku macam ni, kau ada doa aku macam ni, kau ada minta, ya. Tapi aku tak kabulkan kau, ya, benar ya Allah. Maka hari ini aku datangkan dengan gantiannya. Didatangkan hadiah yang luar biasa. Syurga dengan penuh nikmatnya. Sehingga kan orang-orang dalam di padang mahsyar kata, ya Allah, kalau aku tahu. Sehingga kan orang-orang yang macam tu kata, ya Allah, kalau aku tahu, biarlah semua doaku jangan dikabulkan. Nampak? Sebenarnya Allah dah kabulkan, tapi dengan cara kehendak Allah. Siapakah yang pernah mengharapkan aku kerana besar dosanya, lalu aku putuskan harapannya? Kita manusia, siapa tak ada dosa? Sebesar mana dosa kita sekalipun, tetapi kalau kita mengharapkan pengampunan Allah, Allah ampunkan. Ada siapa-siapa Allah putuskan harapan? Tidak, Allah akan kabulkan. Kenapa? Kerana dialah yang maha pengampun. Dialah yang maha berkuasa untuk mengkabulkan semua hajat hamba dia. Subhanallah tuan-tuan ya. Jadi kalau dah macam tu, kenapa kita letak harapan pada yang selain Allah? Habis ustaz, takkan kita duduk diam diri doa saja? Itulah kita cakap tadi kan. Dia ada dua pegangan kita. Kita ada syariat, ada hakikat. Hakikat kita, hati kita sepenuhnya bergantung pada Allah dan harap pada Allah. Dan kita bangun malam dan kita pun berdoa minta pada Allah. Tapi syariat tu kita berusaha tu tak menyalahi. Usaha itu sebagai syariat. Kita sakit pergi jumpa doktor, ambil obat. Tapi sembuhkan obat sembuhkan? Tidak. Doktor sembuhkan? Tidak. Habis sampai sembuhkan Allah. Buat apa kau pergi jumpa doktor? Ini syariat saja. Macam tu juga kita lapar, makanlah. Tapi apakah makanan tu kenyangkan kita? Tidak. Yang kenyangkan kita Allah. Habis apa kau makan? Ini syariat. Allah Ta'ala kata kulu washrabu, makan, minum. Nampak? Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi jangan kita hanya pegang pada zahir, tapi hati kita terletak pada orang lain. Zahir kita bersama manusia ramai seperti biasa, tapi hati kita hanya khusus kepada Allah SWT. Atau siapakah yang pernah mengetuk pintuku? Di muka surat yang berikutnya, muka surat 67, perenggan yang pertama atas. Atau siapakah yang pernah mengetuk pintuku lalu tidak aku bukakan? Siapa minta pada aku yang aku tak beri? Aku telah mengadakan hubungan yang langsung antaraku dengan angan-angan dan harapan semua makhlukku. Maka mengapakah kau bersandar kepada selainku? Manusia punya keinginan, ingin saja, bukannya kita kata minta keinginan, keperluan manusia. Dia tak minta pada Allah pun, Allah beri kepada mereka. Ustaz, ya, orang-orang yang tidak beriman, ada mereka minta pada Allah, tak ada. Tapi mereka perlu makan, Allah bagi makan. Mereka perlu udara, Allah bagi udara. Mereka perlu kesenangan, Allah bagi senang. Tengok orang-orang yang tidak beriman pun senang juga.
kaya lagi, pandai lagi otak mereka, jadi doktor lah, jadi profesor lah. Allah bagi. Apakah mereka minta pada Allah? Tidak. Ini kenapa ni? Yang kau ni tak minta ni, kau tak minta pada Allah. Orang yang tak minta pun Allah bagi, yang kau ni meminta pada yang lain pula. Kan pelik. Nampak tak? Subhanallah. Maka mengapa kau bersandar pada selainku? Dan aku telah menyediakan semua harapan hamba-Ku, tetapi tidak puas dengan perlindunganku. Semua Allah dah bagi. Kita Allah bagi mata, telinga. Ada kita minta. Ada kita minta, ya Allah dalam perut ibu kita, bagi aku mata, bagi aku telinga. Tak ada. Allah dah siapkan mata kita. Allah dah siapkan telinga, kaki, tangan kita semua. Kenapa? Sebab memang kita akan perlukan dia. Dan memang kita berhajat pada dia. Allah sudah beri. Dah kalau Allah beri kepada kita semua apa harapan kita, tapi kenapa kita tak puas hati pula dengan perlindungan Allah? Aku telah memenuhi langitku dengan makhluk yang tidak jemu bertasbih kepadaku, iaitu daripada malaikat. Dan aku perintahkan mereka supaya tidak menutup pintu antaraku dengan para hamba-Ku. Aku dah perintah, jangan tutup pintu antara aku dengan hamba-Ku. Malaikat-malaikat letak anak perintah Allah. Tetapi mereka tidak percaya kepada sabdaku. Para malaikat. Tapi mereka tidak percaya kepada sabdaku. Tidakkah mengetahui bahawa siapa yang ditimpa oleh bencana yang aku turunkan, tiada yang dapat menyingkirkannya selain aku. Mereka yang tak percaya pada Allah tu siapa? Mereka tu ialah manusia. Tetapi mereka tidak percaya kepada sabdaku. Sabdaku mana? Perintahku, firmanku. Ya. Jadi kita tandakanlah. Tetapi mereka iaitu manusia. Ya, jangan pula kita kata malaikat pula ya. Jadi ya, manusia tu tidak percaya kepada janji aku. Aku dah kata pada malaikat, jangan tutup pintu antara aku dengan hamba-Ku. Tapi hamba-hamba ni tak percaya pula aku cakap. Ini kita lah, itulah dia ya. Tidakkah mengetahui bahawa siapa yang ditimpa oleh bencana yang aku turunkan? Ini bencana ni semua siapa turunkan? Allah. COVID ni pun siapa yang turunkan? Allah. Ya. Tiada yang dapat menyingkirkannya, tak ada siapa yang dapat menghilangkannya, menghapuskannya selain aku. Masya Allah. Ini kata-kata ni direct kepada batang hidung kita hari ni. Engkau cari vaksin. Engkau punya amalan tu betulkan dulu. Taubat dulu kepada Allah. Habis ustaz kita sekarang semua dah taubat pada Allah. Sekarang kita dah tak buat lagi dosa-dosa. Okay? Yalah, Allah nak tengok betul-betul tak istiqamah kita. Kadang-kala, maaf kata, bahasa susah taubat. Dah bila dah senang, dah lupa pula pada Allah. Itulah yang berlaku pada manusia. Tapi apa nak buat? Itulah keadaan manusia. Ya, kita minta pada Allah, ya Allah, Kau istiqamahkan kami atas taat padamu, ya Allah. Jadikan kami hamba-hamba-Mu yang taat sampai ke akhir umur kami, ya Allah. Janganlah Kau kembalikan kami kepada dosa-dosa kami yang lama, ya Allah. Kami bertaubat padamu dengan taubatan nasuha. Terimalah doa kami dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Maka mengapakah aku melihat dia dengan segala angan-angan, harapannya selalu berpaling daripadaku. Manusia macam-macam dia punya angan-angan. Dia dah tahu dah. Tapi ialah manusia yang tak terbuka mata hati. Dia tak tahu Allah lah yang beri, Allah yang kasih, Allah yang jadikan semuanya. Tapi dia meletakkan harapan dia kepada selain pada Allah. Kenapalah manusia ni? Maka mengapakah aku melihat dia dengan segala angan-angan, harapannya selalu berpaling daripadaku? Mengapakah dia tertipu oleh selainku? Aku telah memberi kepadanya dengan kemurahanku apa-apa yang tidak dia minta. Kita tak minta. Kita tak minta matahari. Allah bagi matahari. Kalau tak ada matahari, kita dalam gelap saja. Kita tak minta angin udara. Tapi Allah bagi angin udara datang. Dengan ada angin udara datang, dapat kita hirup udara yang baru. Dengan Allah turunkan air hujan. Padahal kita tak minta air hujan turun. Tapi Allah turunkan untuk dapat kita minuman. Masya Allah. Allah, kenapalah yang dah kau tak minta aku bagi, yang sekarang bila kau berhajat, kau cari yang lain pula, tak minta kepadaku. Ini kata-kata pedas sindiran Allah kepada kita, tuan-tuan. Aku telah memberi kepadanya dengan kemurahanku apa-apa yang tidak dia minta.
kemudian aku mencabut daripadanya, lalu dia tidak, kemudian aku yang mencabut daripadanya, lalu ia tidak minta kepadaku untuk mengembalikannya, dan minta kepada selainku. Allah bagi kita kesihatan, dan Allah cabut kesihatan dari kita. Allah bagi kita keamanan, Allah cabut keamanan dari kita. Tiba-tiba meletup saja di Beirut. Tak ada siapa sangka. Tiba-tiba sahaja datang penyakit COVID. Tak ada siapa sangka. Siapa sangka? Ingat tahun 2020 ni tahun kemajuan. Tahun kita melangkah masuk lebih era maju. Era digital. Era yang canggih. Tiba-tiba semua cripple. Semua menjadi, kita kata, kaku. Semua menjadi beku. Ekonomi semua jatuh. Tak ada bom, tak ada meletup. Tapi semua jatuh. Dengan hanya kuman yang tak nampak dengan mata. Itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Dialah Allah bagi kita rezeki, dia juga yang mencabutnya. Dia yang bagi kita sihat, dia juga mencabutnya. Dan apabila dia mencabutnya, kenapa kita cari yang lain? Kita minta tolong orang tu, minta tolong orang ni, kita cari obat tu, vaksin tu, vaksin ni. Tak salah. Tapi kenapa kita tak hati kita kepada Allah? Minta kepada Allah. Allahu Akbar. Itulah dia kelemahan iman kita, tuan-tuan, ya. Tidakkah dunia, apakah aku yang memberi sebelum diminta, kemudian jika dimintai lalu tidak memberi kepada peminta? Allah memberi tanpa kita minta. Allah beri kita mata tanpa kita minta. Allah beri kita telinga tanpa kita minta. Sekarang kita dah minta pula, apa Allah tak beri? Kita tak minta pun Allah beri. Ini lagi kita minta, pasti Allah beri. Tapi kenapa kita ragu-ragu? Kita macam, bolehkah Allah bagi? Bolehkah Allah bagi? Kau masih sangsi kuasa Allah. Ini langit, bulan, bintang ni semua Allah jadikan, kau masih sangsi dengan kuasa Allah. Setiap hari pagi-pagi matahari terbit daripada timur, kau masih sangsi dengan kuasa Allah. Tiap-tiap hari kau mendapat hirup udara yang didatangkan oleh Allah, kau masih sangsi dengan kuasa Allah. Allahu Akbar. Itulah Allah tanya, afillahi syakkun, apakah dalam Allah itu kau masih ragu-ragu lagi? Allahu Akbar. Apakah aku ni bakhil, kikir sehingga dianggap bakhil oleh hambaku? Kau ingat apa Tuhan tu kikir ke bakhil ke? Allah Maha Kaya. Tidakkah dunia dan akhirat itu semua milikku? Semua milik Allah. Dunia ni kita duduk ni, kita tumpang saja hak Allah. Kita tak ada apa pun. Tidakkah semua rahmat dan kurnia itu di tanganku? Tidakkah dermawan dan kemurahan itu sifatku? Sifat Allah. Allah Karim, sifat pemurah, sifat pemberi. Dan Allah Rahim, sifat kasih sayang. Itu sifat Allah. Tidakkah hanya aku tempat semua harapan? Allah tempat harapan segala-galanya. Allahu Samad, Allah lah tempat harapan. Semua manusia, semua makhluk berharap kepada Allah. Dan apa pula yang diharapkan oleh orang-orang yang mengharap? Andaikan aku berkata kepada semua penduduk langit dan bumi. Jadi kalau sekiranya Allah sudah firmankan kepada langit bumi, mintalah kepadaku, kemudian aku memberi kepada masing-masing orang apa yang terfikir pada semuanya. Lalu aku beri semua itu, tidak akan mengurangi kekayaanku meskipun sekecil debu. Maka bagaimana akan berkurangan kekayaan yang lengkap sedang aku yang mengawasinya? Ini memang ada dalam hadis kursi. Ya, Allah Ta'ala kata, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Wahai hamba-hambaku, kalaulah sekiranya manusia kamu yang pertama dan sampai akhir, jin kamu dan manusia kamu, semuanya minta kepada Allah. Minta pada Allah. Dan Allah berikan semua mereka itu segala hajatnya. Macam sekarang kita nak kaya, nak sihat, nak cantik, nak Allah bagi semua. Semua manusia. Sepenuh langit dan bumi segala-galanya. Apakah kurang kekayaan Allah? Tidak akan kurang. Walau seberat debu pun tak kurang. Dan Nabi mengatakan, iaitu kurangnya seperti kalau masukkan satu jarum dalam laut, kemudian diangkat jarum tu, berapa banyaklah air yang melekat dalam lubang jarum. Itu je yang kurang. Apa yang kurang? Tak ada kurang apa pun. Kalau begitulah kekayaan Allah yang begitu besar yang tak dapat kita gambarkan. Dan Allah sudah janji kalau Allah nak bagi semua pun tak akan kurang. Kenapa kau masih lagi ragu kepada Allah? Kenapa kau masih tak percaya kepada Allah? Kau minta pada manusia, kau berharap pada manusia. Sedangkan manusia itu pun sakit juga.
Tengok sekarang, presiden-presiden besar-besar pun sakit, menteri-menteri pun sakit, orang kaya pun sakit. Mereka pun, kita nak harap pada siapa? Harap pada yang mendatangkan penyakit, dan dialah saja yang boleh angkatkan penyakit itu. Alangkah celakanya orang yang putus dari rahmatku. Alangkah kecewa orang yang maksiat kepadaku dan tidak memperhatikan aku dan tetap melakukan yang haram dan tiada malu kepadaku. Rugi. Orang yang letak harapan kepada selain Allah tapi derhaka pada Allah, buat maksiat pada Allah kerana dia ingat dia tak perlu pada Allah, orang tu memang celaka, rugi. Itulah dia juga tuan-tuan ya, hidup kita hari ini. Baik orang yang beriman, hati dia tak berkiblat kepada Allah. Baik yang tak beriman, hati dia tu berkiblat pada selain pada Allah, semua kepada manusia. Dia nak fikirkan benda yang boleh dia nampak, dia boleh percaya, boleh dia pegang, percaya. Kalau tak nampak ni Tuhan, mana ada Tuhan, dia tak percaya, rugi. Yalah, dunia dia boleh cakap lah macam tu. Berapa tahun? 100 tahun dia hidup? Tak. Umur dia 40, 50, dah masuk 60, 70, dah mata dah rabun. Masuk 80 kalau panjang umur, dia pun dah menggeletar. Lepas tu meninggal, habis. Nak cakap besar mana? Sekarang ni pun pembesar pun, menteri-menteri, datuk-datuk, orang-orang kaya, presiden pun banyak juga yang sakit juga. Itu semua dengan kuman, hanya tak nampak saja dengan mata. Itulah dia tuan-tuan, Allah nak tunjukkan kuasa dia. Tapi ialah manusia yang tak sedar, dia tetap tak sedar. Sebab itulah memang di akhir zaman nanti berlaku kiamat tu hanya pada manusia yang jahat-jahat. Jadi sekarang ini berlaku penyakit-penyakit ni semua sebagai warning. Siap-siap dan ini sebagai warna oren. Macam kita buat kereta warna oren, standby. Sejak lagi nanti merah. Memang sejak lagi akan kiamat. La taqumus sa'ah illa ala asyrarin nas. Tidak akan pakai kiamat melainkan atas manusia yang jahat-jahat saja. Jadi banyak lagi orang yang buat maksiat. Na'udzubillah, yang keluar pada Islam pun banyak juga. Ya, banyak orang masuk Islam, tapi nanti bila dah sampai akhir zaman, orang Islam semua Allah matikan, yang tinggal semua orang jahat-jahat yang tak beriman kepada Tuhan, maka mereka lah nanti akan nampak kiamat nanti. Nah, kiamat amat dahsyat, amat dahsyat sekali. Itulah Allah mengatakan, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Wahai manusia, takutlah kamu kepada Tuhanmu, sesungguhnya goncangannya hari kiamat amat dahsyat. Hari itu kamu akan lihat ibu-ibu yang sedang mengandung akan gugur anaknya. Ibu-ibu yang sedang menyusukan anak akan campak anaknya. Kamu akan lihat manusia dalam keadaan kebingungan, terhoyong-hayang. Mereka bukan mabuk, tetapi mereka dalam azab yang sangat pedih. Na'udzubillah min zalik. Itulah di hari kiamat, tuan-tuan. Tapi siapa yang akan menghadapi hari kiamat? Orang-orang yang tak beriman, orang yang ahli maksiat, orang-orang yang tak beriman. Na'udzubillah ya Allah. Selamatkanlah kami semua daripada menghadapi yaumul qiyamah ya Allah. Ya Allah, lindungilah anak cucu kami semua supaya semua kekal dengan iman ya Allah. Ya Allah, peliharalah iman kami, peliharalah anak cucu kami ya Allah, zuriat kami dan sekalian umat Islam ya Allah. Peliharalah anak cucu mereka semua jangan terbalik iman ya Allah. Tolonglah ya Allah anak-anak kami, cucu-cucu kami yang hati mereka berpaling daripada Engkau. Pimpinlah mereka, berikanlah mereka hidayah untuk kembali kepada agamamu dan berpegang pada Engkau ya Allah. Engkaulah yang berkuasa, Engkaulah yang membuka hati manusia, Engkaulah yang memberi hidayah pada siapa yang Kau kehendaki. Bantulah kami ya Rahman dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Maka orang itu, iaitu Abu Osman, yang di mana Syekh Muhammad ni beritahu pada dia, engkau harap pada Yazid bin Harun, engkau punya harapan tak akan ditunaikan, kau akan kecewa. Jadi ditanya kenapa? Ni sekarang diceritakan apa yang dibaca dalam kitab firman Allah. Ni daripada kitab-kitab lama lah. Maka setelah Abu Osman ni dengar apa yang disebut tadi yang kita telah baca, dia pun berkata, ulangilah keteranganmu itu lalu menulisnya. Dia minta ulang balik, aku nak tulis. Ini bukan senang tuan-tuan. Ni siapa yang tak ada buku ni akan dah tulis. Ya, ustaz dia cakap nak tulis, alamak tak tulis tak tulis, alamak.
dah lepas dah ni. Oh, boleh ulang balik. Video ni boleh buka balik. Ya, boleh tulis. Kalau lagi bagus, kita belilah kitab hikam, ya. Kita beli kitab hikam, kita dapat baca. Jadi kita sebagai peringatan untuk kita. Malam-malam hari sebelum kita dah tidur, kita masalah banyak ni. Masalah ekonomi ni, masalah COVID ni, macam-macam. Baca, ingat balik. Betul juga. Aku ni duk harap yang lain. Tapi aku tak letak harapanku kepada Allah. Ya Allah. Kita minta kepada Allah Ta'ala. Usaha tak ada salah. Tapi harapan hanya kepada Allah. Kemudian dia pun berkata, demi Allah, setelah ini saya tidak usah menulis sesuatu keterangan yang lain. Cukuplah. Ini kalau aku dah tulis, dah jadi inilah aku punya pedoman aku. Sudah. Tak payah lagi lah aku nak cari-cari lagi, nak tulis lagi. Kalam-kalam hikmah atau kata-kata hikmah yang lain. Tak payahlah. Masya Allah. Kata siapa tu? Kata Abu Osman. Wallahu alam. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai saja untuk kita pada malam ini. Nah, kita berhenti pada tajuk mesti selalu berbaik sangka terhadap Allah. Ya, maaf sajalah tuan-tuan dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah, yang salah silap itu pada kelemahan saya sendiri. Mohon maaf ya tuan-tuan dan puan-puan. Pengajian malam ini merupakan siri dakwah daripada Masjid Al-Istighfar, Singapura, Pasir Ris, ya, di Pasir Ris, Singapura. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berdermalah pada pihak masjid seperti mana yang tertera di depan skrin kita ni. InsyaAllah pada hari Ahad yang akan datang ini, 11 hari bulan Oktober, jam 11 pagi akan diadakan majlis Maulidin Nabi SAW, anjuran Masjid Bencoolen di Singapura, ya. Tapi semua itu melalui online, melalui FB, Facebook dan juga video. Tuan-tuan boleh bukalah FB Masjid Bencoolen ataupun FB TM Fauzi Travel untuk mendapatkan siarannya jam 11 pagi insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapatkan keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dihapuskan semua penyakit-penyakit COVID ini insya-Allah. Sekian saja untuk kita pada malam ini. Marilah sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.